Anjir. Ngocel, bro. Hey, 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 strike juga, bro. Pak Wen, hey. Amis juga. Aduh, Pak Wen, Pak Wen. Yang penting amis. Ya lah, tuh. Bro, dapat sampala kecil, lumayan. Pauman anjir. Pauman anjir. Pauman anjir. Ah. Enggak cicing, enggak cicing. Babon hongkul euy. Ini masih mundur, Pak. Nah. Aduh, lepas, lepas, lepas. Keluar ya? Keluar. Oke. Pus. Iya. Iya. Hey. Lodon. Wish, anjir, strike. Mantap, bro. Aduh. Strike kedua. Lumayan. Kadang-kadang. Apa itu jarak? Kadang-kadang. Kalau pertiga.
Wih, anjir. Poyo repot anjir. Mamon lagi anjir. Mantap banget. Serok, serok. Itu ya tukang Ji, serok Ji. Nggak badag lah bandingnya orang mah. Wih, Pak Ian udah dapat dua gede-gede. Mantap. Cacapit, cacangin. Tengahkan patin oi. Sian di dewa ya ada si Paji. Tuh strike. Hampa. Pas. Ini kata Mang Dewa ya. Ketinggali eh. Ini di mana? Kata Mang. Bagus eh. Hah? Ah, dah. Dah. Lepas. Ah, melit anjir. Melit eh. Aduh, syah. Oh, ya. Alah. Iya, vitamin. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time. Clear to see from up here.